Hai semua, hari ini kami akan tengok Sejati Lakeside Superlink oleh Paramount Property. Sejati Lakeside Superlink ni, kenapa kami panggil Superlink? Sebab dari kiri ke kanan luas dia adalah 26. Kalau biasanya 22 sahaja, yang ni 26, dia luas lagi 4 feet. Jadi kami panggil dia Superlink. So, Sejati Lakeside adalah individual title. Individual title which mean you boleh pasang sendiri punya pintu grill dekat depan. Lepas tu nak buat modification pun boleh. Nak kasih extend ke, nak buat extend sebelah kanan ke, nak tukar warna pun boleh. Sebab yang ni adalah individual title. Sejati Lakeside dia adalah double story. So, ground floor, first floor, double story. Depan car porch dia besar, boleh park sampai 3 kereta. Kalau tekan luar sini kan, pun boleh park lagi 1, 2, 3 kereta. Kalau corner lot lagi besar lah. Jom kami akan masuk tengok Sejati Lakeside. Yang ini rumah luas dia 26. Lepas tu panjang dia adalah 70. Dari luar sampai dalam 70. Fully extend. Jom kami akan masuk rumah Sejati Lakeside Superlink. Lepas buka pintu, sini pintu kan, belakang sini memang luas lagi, boleh letak shoes cabinet. Dia ada satu dinding dekat sini lah, jadi feng shui bagus. Lepas buka pintu, dia satu dinding dekat sini. Sini boleh install mirror dekat sini lah. Kalau abang dan akak berminat dengan rumah ini, boleh contact saya tekan nombor sini. Boleh WhatsApp ataupun call saya. Jadi bila pusing ke kanan, ada sliding door dekat sebelah kanan. Sini letak besar punya L-sheet pun muat lagi. Living hall letak TV dekat sini pun boleh. Ini adalah living hall. Kalau visitor datang, memang rasa besar, memang rasa kagum lah. Wah, besar sebab 26. Okay, jom kami akan pergi dining area. Yang ni dining area boleh duduk sampai 8 orang ke 10 orang pun boleh sampai sini lah. Yang ni dining area, dia ada sliding door kalau end lock dengan corner lock. Pusing kiri, sini ada satu tempat dry kitchen ataupun letak jadi bar area. Jadi kalau makan sarapan, breakfast boleh dekat sini. Suka buat baking-baking, micro oven-oven semua boleh letak dekat sini. Fridge boleh letak dekat sini. Side by side besar. So bila pusing kanan, ini boleh letak lah macam ni. Satu kabinet letak barang-barang keperluan. Pusing kiri, yang ni adalah wet kitchen. So dia ada pasang satu ini pintu kaca untuk separate, boleh tarik. So wet kitchen boleh masak dekat sini. Belakang sini, cuci pinggan mangkuk dekat sini. End lock, corner lock, dia ada tingkap macam ni. Yang ni full extend, jadi belakang memang besar. Sebelah kiri, boleh letak laundry area lah. Macam laundry area. Cuci baju dekat sini. Ini pintu lepas buka, dia adalah belakang jalan sudah. So, bila pusing kiri, sini ada satu share bathroom. Share bathroom pertama dekat sini. Kalau pusing kiri, yang ni adalah utility room ataupun maid room. Kalau ada maid dekat rumah, yang ni boleh lah jadi maid room. Ataupun jadi store room pun boleh juga. So, first bathroom, maid room satu. Okay, jom kami pergi ke first floor punya guest room ataupun elderly room. Ini rumah memang besar, boleh kata besar gila. Sebab memang luas. Okay. Pusing ke kanan, bawah tangga ada satu storeroom. Pusing lagi, ini elderly room ataupun guest room. Memang besar. Dia sama, bukan sama, dia lagi besar daripada condominium punya master room. Yang ni betul-betul king size. Letak king size, tempat banyak lagi, letak wardrobe ke. Sini ada lagi walk-in wardrobe area. Sana belakang satu wardrobe, sini lagi satu wardrobe, letak sofa. Dekat sini. Setiap hari OOTD pun boleh, letak mirror lah dekat sini. Yang ni bilik ada sendiri, bilik air.
Yang ni bukan share. Yang ni memang bilik air sendiri. So lantai dia, dia macam ni. So elderly dia dah jatuh lah dekat sini. Wheelchair pun boleh, pun boleh pakai dekat sini. Nah, yang ni bathroom pun besar. Okay, jadi dekat ground floor ada dua bathroom, satu dalam bilik, satu dekat luar. Lepas tu satu bedroom dengan satu utility room. Ground floor pun sudah banyak besar. Jom kami akan pergi ke second floor. Okay. Jadi tangga dekat sini, kami akan naik ke second floor. Dia punya lantai ground floor semua pakai ceramic tiles. Jadi reflection lah, boleh nampak saya pula. Jom kami naik atas. Okay, so first sini ada satu living hall area. Living hall area, dia letak macam gym lah. Ataupun lah, letak TV, gaming area pun boleh. Ataupun kalau member banyak kan, boleh jadi lagi satu bilik tidur pun muat juga. So pusing kiri, yang ni medium room. Kalau ada kanak-kanak dua orang, dekat sini lah bertingkat. Ini bedroom, wardrobe pun besar, study table pun panjang. Pusing kanan, bathroom. Bathroom dekat sini. So ada bilik air sendirilah, tak payah berebut-rebut. Ini lantai second floor semua pakai laminated timber flooring. Jadi bila buka aircon kan, dia tak sejuk. Okay, jom kami pergi ke bilik sebelah. Yang ni besar. Yang ni bukan master room. Master room belum lagi. Yang ni second medium room lah. Ataupun kami panggil master medium room. Dia memang luas, memang besar. Nak letak dua king size pun boleh. Yang ni king size juga. Jadi wardrobe sana satu, sini satu. Belakang letak computer, study table. Ada tingkap. So bilik ni ada bathroom juga dekat belakang. Dia macam hidden lah. Bathroom ni semua benda sudah ada. Tak ada mirror. So bawa tissue paper masuk boleh pakai sudah. Kalau abang akak berminat dengan rumah ini, boleh contact saya ataupun WhatsApp saya dekat nombor sebelah kiri atas ni. Jadi yang ni bilik memang besar. Nak tidur 3 orang pun boleh. Tak ada masalah. Okay, jom kami akan pergi ke master room. Okay, jadi sini adalah master room. Master room ni lagi besar daripada studio unit. Bila masuk, luas, besar, panjang. Sini double king size sudah boleh. Sini masuk, nanti kami baru pergi kanan. Kami pergi belakang dulu. Belakang sini buka. Dia ada lagi satu space. Kalau ada kawan-kawan datang pun boleh dekat sini lah. Chit-chatting dekat sini ke ataupun nak jadi gaming room. Pun boleh. Kalau pusing kanan, yang ni cosmetic table ke study table dekat sini pun boleh lah. Ada rak buku dekat sini. Lepas tu ini sejati lakeside, dia adalah individual title. Jadi kalau rasa sini tak cukup besar lagi, boleh kasih extend balcony dekat luar. Balcony dekat luar lah, boleh extend sampai sana. So sejati lakeside, boleh nampak lah. Depan sana adalah lake. Lake view. Dia memang dekat lakeside. Ni master room. Rasa macam pergi hotel, president room. Kalau nak tengok TV, install dekat sini lah. So sekarang kami pusing kiri. Ni adalah walk-in wardrobe area. Walk-in wardrobe area memang besar. Dia lagi besar daripada kondo punya bilik kecil. So bila masuk, sebelah kiri ni husband punya baju. Kanan ni besar sikit, isteri punya baju. So baju banyak, jewelry banyak, kasut banyak, semua cukup lah. Yang ni akak punya tempat kosmetik. Lepas tu pusing kiri, yang ni adalah bathroom. Bathroom untuk master room. Masuk, dia ada dua washing basin.
Kalau abang akan kerja pagi-pagi, ya, boleh pakailah sebab ada dua. Tak payah berebut-rebut. Sebelah kanan, ha, toilet ada, bidet pun ada. Bawah tisu paper boleh pakai sudah. So kalau nak letak satu bathtub, ha, sini pun muat lah. Ha, ada tempat. Jadi rumah ni harga dia adalah 1.1 million ke atas. Lagipun freehold. Kalau abang akak berminat, boleh contact saya tekan nombor inilah. Boleh call saya ke, WhatsApp saya ke, ha, boleh arrange appointment. Boleh datang rumah ni touch and feel. Ha, boleh touch. Kalau abang akak ada apa-apa soalan ke concern, boleh tanya saya, boleh call saya. Saya adalah specialist dekat Cyberjaya dan Sepang. So any question regarding property pun boleh call saya lah. Atau ada projek lain-lain yang berminat pun boleh tanya saya. Jadi see you in my next video. Dan harap abang dan akak suka, boleh buat appointment dengan saya. So thank you. Bye-bye.